¿vale? Y mira. Jo. Jsme nebíro. Ok, jdu. A kubuj potom. Yes, terbaik. Yeah, come on. Oh, dia main ke tepi. Yes. Ah. Tu dia, balik dengan bibinya. Catch and release cepat mungkin. Ini ikan ni. Okay, release pelan-pelan. Okay, tengok sini. Dia punya cup. Oh yeah. Okay, thank you. Terbaik. Yes. Dah berapa ekor dah? 20 ekor dah. Oh, jangan kira. Ambil gambar. Pegang. Okay, terbaik. Siap.